Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Cikgu harap murid-murid semua berada dalam keadaan sihat dan kekal bersemangat. Nama Cikgu Nur Hidayah binti Razali. Pada episod kali ini, Cikgu akan menyambung perbincangan tajuk kita yang lepas. Tajuk perbincangan kita pada hari ini ialah penjanaan idea. Baiklah, murid-murid sudah bersedia? Mari kita mulakan. Dalam tajuk kali ini, murid-murid akan belajar tentang pertama, cara mengaplikasikan kemahiran berfikir yang boleh digunakan dalam penjanaan idea seperti logical, kreatif, lateral, analytical, critical dan intuitif. Kedua, proses menjana idea reka bentuk melalui kaedah sumbang saran, perbincangan atau sesi kritik berdasarkan bahan rujukan atau produk sedia ada yang telah dipilih. Ketiga, menghasilkan beberapa lakaran perkembangan idea dan mensintesis idea yang menjurus kepada penyelesaian masalah. Keempat, memilih lakaran idea yang terbaik berdasarkan fungsi untuk menyelesaikan masalah. Dan akhir sekali, menghasilkan lukisan persembahan. Tahukah murid-murid bagaimana sesuatu idea itu dijana atau dihasilkan? Bagaimana cara murid-murid menjana idea apabila diberi tugasan oleh guru anda? Secara umumnya, kita akan dapat melakukan proses menjana idea apabila pertama, mendapat maklumat melalui kajian yang dilakukan. Kedua, maklumat tersebut digunakan sebagai panduan untuk menghasilkan idea ringkas dalam bentuk lakaran. Ketiga, penjanaan idea dibuat di mana idea tersebut dikembangkan. Proses ini memerlukan kita menggunakan salah satu dari 6 teknik pemikiran iaitu logical, lateral, kreatif, analytical, intuitif dan critical. Jom kita lihat cara bagaimana proses penjanaan idea ini boleh dilakukan dengan lebih terperinci. Murid-murid yang dikasihi sekalian, penjanaan berkait rapat dengan proses penghasilan reka ciptaan. Teknik pemikiran yang terancang akan memberi gambaran yang jelas dalam membandingkan dan membezakan idea bagi tujuan menyelesaikan sesuatu masalah atau membuat keputusan. Teknik pemikiran yang pertama, pemikiran logical. Gaya pemikiran ini digunakan untuk mengenal pasti sama ada idea yang dijana adalah betul dari segi logik dan kenyataan sebenar. Ia juga bertujuan untuk mendapat penjelasan mengenai idea. Contohnya, bolehkah kita bercakap secara video menggunakan telefon bimbit? Seterusnya, mari kita lihat apakah yang dimaksudkan dengan pemikiran kreatif. Pemikiran kreatif merupakan satu keupayaan
atau kebolehan individu untuk mencipta sesuatu yang baharu. Tahukah murid-murid ciri-ciri orang yang mempunyai pemikiran kreatif? Baiklah, kita perhatikan rajah berikut. Seorang pemikir yang kreatif akan mempunyai ciri-ciri yang berikut. Pertama, pribadi stabil. Kedua, berani mencabar amalan biasa. Ketiga, bersifat terbuka. Keempat, tidak terikat dengan cara kerja konvensional. Kelima, radikal. Keenam, tidak berputus asa. Ketujuh, mengubah suai idea atau konsep secara inovatif. Pemikiran lateral. Apa yang dimaksudkan dengan pemikiran lateral dan ciri-cirinya? Ia adalah pemikiran yang bersifat generatif dan membina. Ia bertujuan untuk menerbitkan sesuatu perubahan baru dan berlainan terhadap sesuatu masalah. Ia juga merupakan pemikiran yang digunakan untuk membuat pilihan penyelesaian tanpa batasan. Tiada nilai betul atau salah. Idea yang bercanggah tetap diterima asalkan ia bersifat positif. Sekarang, mari kita teliti pula apakah yang dimaksudkan dengan pemikiran analitikal. Ia merupakan pemikiran yang melihat sesuatu perkara atau butiran secara mendalam dan terperinci. Ia memecahkan bahagian yang besar kepada bahagian yang lebih kecil agar mendapat penyelesaian yang lebih berkesan. Seterusnya, teknik pemikiran kritikal. Murid-murid, berikut merupakan kriteria utama pemikiran kritikal. Pertama, digunakan untuk mengenal pasti kesilapan, kelemahan, kekurangan dan kesalahan pada idea yang dijana. Kedua, ia berfungsi untuk meningkatkan kefahaman dan kebolehan menggunakan maklumat sedia ada. Ketiga, mementingkan logik atau kemunasabahan sesuatu idea. Keempat, kesalahan dan kelemahan dibuang atau dibaiki. Dan teknik pemikiran yang terakhir yang akan kita bincangkan ialah pemikiran intuitif. Mari kita lihat dengan lebih terperinci ciri-ciri pemikiran intuitif. Ciri yang pertama ialah 1. Ia dibuat berdasarkan gerak hati atau naluri. 2. Keputusan dibuat dengan mengikut suara hati dalam keadaan tiada apa-apa maklumat langsung atau maklumat yang tidak lengkap. Baiklah, murid-murid. Sebentar tadi, kita telah pun melihat apakah teknik pemikiran yang boleh digunakan dalam proses penjanaan sesuatu idea. Sekarang, cikgu akan sambung perbincangan kita kepada apakah kaedah penjanaan idea yang mesti murid-murid ketahui. Terdapat tiga kaedah penjanaan idea, iaitu pertama, sumbang saran, kedua, kritikan dan ketiga, kaedah perbincangan. Kaedah penjanaan idea yang pertama, sumbang saran. Ia merupakan salah satu cara yang dilakukan secara berkumpulan untuk menjana idea yang banyak dalam masa yang singkat.
dengan mematuhi peraturan tertentu. Berikut merupakan peraturan semasa mengadakan sesi sumbang saran. Peraturan dalam sesi sumbang saran. Pertama, ahli kumpulan mengenali dan mempercayai antara satu sama lain. Kedua, tidak mengadili sesuatu idea dalam masa yang ditetapkan agar ahli kumpulan menjadi kreatif dan spontan tanpa sebarang tekanan. Ketiga, berfikir secara bebas tanpa paksaan. Keempat, dapatan daripada sumbang saran digunakan dalam membuat keputusan berikutnya. Baiklah, sekarang mari kita lihat pula apa itu kaedah penjanaan idea yang kedua, iaitu kaedah perbincangan. Kaedah ini dilakukan secara dalam kumpulan untuk mendapatkan idea atau kata putus tentang sesuatu isu. Ia boleh dijalankan antara ahli dalam kumpulan atau dengan ahli dari kumpulan yang lain. Topik perbincangan mestilah dipersetujui serta setiap idea atau pandangan orang lain perlu diterima atau dihormati. Mari kita lihat apa pula peraturan jika melakukan sesi perbincangan. Peraturan dalam sesi perbincangan. Pertama, tetapkan topik. Kedua, idea yang diberi menjurus kepada penyelesaian masalah. Ketiga, bincangkan dan bahaskan setiap idea yang ada serta dicatatkan. Keempat, setiap idea harus mempunyai data-data atau maklumat sokongan. Kelima, setiap idea terbaik yang dipilih merupakan pilihan ahli kumpulan tersebut serta mempunyai alasan-alasan tertentu yang menyokongnya. Kaedah penjanaan idea yang terakhir ialah kaedah sesi kritik. Kaedah ini boleh digunakan sekiranya kita satu, bertujuan untuk mendapatkan maklum balas daripada orang lain mengenai reka ciptaan atau idea. Kedua, membantu dalam pembinaan idea yang lebih baik dan juga mengenal pasti kelemahan yang ada. Sesi ini mempunyai beberapa peraturan yang perlu dilaksanakan. Peraturan utama kaedah sesi kritik ini ialah yang pertama, melantik seorang pengerusi atau ketua. Kedua, membentangkan idea mereka secara individu atau kumpulan dalam masa yang ditetapkan. Ketiga, melakukan kritikan selepas selesai pembentangan idea. Keempat, mengambil tindakan terhadap kritikan yang diterima untuk tujuan membaiki kelemahan yang ada. Cikgu harap murid-murid telah pun memahami semua konsep ini dengan jelas. Seterusnya, mari kita lihat proses lakaran perkembangan idea dan sintesis idea. Lakaran perkembangan idea. Pertama, ia dihasilkan berdasarkan produk sedia ada atau bahan rujukan yang telah dikenal pasti. Kedua, ia menunjukkan proses mengembangkan idea sehingga mendapat idea yang terbaik. Untuk menghasilkan lakaran perkembangan idea, terdapat 5 langkah yang perlu murid-murid patuhi, iaitu pertama, menghasilkan lakaran perkembangan idea pertama.
Kedua, menghasilkan lakaran perkembangan idea 2. Ketiga, lakaran sintesis idea 1 dan idea 2. Dan keempat, lakaran perkembangan idea akhir. Kelima, menghasilkan lukisan persembahan idea akhir. Baiklah murid-murid, sekarang mari kita lihat langkah menghasilkan lakaran perkembangan idea yang pertama. Lakaran idea yang pertama biasanya diambil daripada kajian produk sedia ada atau bahan rujukan yang pertama. Lakaran pengembangan idea tersebut mestilah sekurang-kurangnya melalui dua kali proses pengembangan idea. Lakaran tersebut mestilah mempunyai sekurang-kurangnya dua label. Sekarang cikgu tunjukkan satu contoh lakaran perkembangan idea yang pertama. Cikgu akan gunakan contoh dari sesi pembelajaran kita sebelum ini, iaitu untuk idea pertama, kita akan menggunakan gambar kura-kura sebagai bahan rujukan kita. Okey, sekarang cikgu nak murid-murid perhatikan contoh bagaimana lakaran perkembangan idea pertama ini dihasilkan daripada slide yang cikgu tunjukkan ini. Lakaran ini adalah daripada episod yang lepas yang menunjukkan perkembangan idea pertama. Seterusnya, reka bentuk idea pertama dikembangkan lagi sekurang-kurangnya dua kali perkembangan sehingga membentuk satu reka bentuk produk idea pertama. Jangan lupa, murid mesti melabel sekurang-kurangnya dua label pada lakaran tersebut. Murid-murid, untuk lakaran idea kedua, juga kita akan melakukan perkara yang sama seperti lakaran idea pertama, iaitu pertama, lakaran idea dua biasanya diambil daripada kajian produk sedia ada atau bahan rujukan yang kedua. Kedua, lakaran perkembangan idea tersebut mestilah sekurang-kurangnya melalui dua kali proses pengembangan idea. Ketiga, lakaran tersebut mestilah mempunyai sekurang-kurangnya dua label. Baiklah, mari kita lihat contoh lakaran idea kedua. Masih sama, kita gunakan lakaran yang ditunjukkan dalam episod sebelum ini sebagai contoh, iaitu menggunakan pangsa kulit durian untuk idea kedua. Baiklah, sekarang cikgu akan tunjukkan bagaimana olahan terakhir idea dua ini dikembangkan sebanyak dua kali sehingga membentuk satu reka bentuk produk bagi idea yang kedua. Seterusnya, kedua-dua reka bentuk idea pertama dan idea kedua itu akan melalui proses sintesis idea. Apa itu sintesis idea? Sintesis idea bermaksud menggabungkan sesuatu unsur atau bahagian untuk membentuk satu idea yang baharu yang lebih baik. Ia merupakan proses menggabungkan idea tersebut yang boleh melibatkan gabungan fungsi dan reka bentuk atau gabungan idea pertama dengan reka bentuk idea kedua. Sekarang, cikgu tunjukkan contohnya. Perhatikan betul-betul ya murid-murid. Murid-murid dapat lihat bagaimana reka bentuk akhir idea pertama digabungkan dengan reka bentuk idea kedua untuk membentuk satu produk yang boleh menyelesaikan masalah yang dikaji. Di sini, cikgu tunjukkan bagaimana gabungan itu berlaku, iaitu
pada bahagian mana yang digabungkan. Seterusnya, kita sekali lagi perlu membuat lakaran perkembangan bagi idea akhir produk yang telah digabungkan. Berapa banyak proses pengembangan idea akhir yang perlu dilakukan? Lakaran perkembangan idea akhir tersebut mestilah sekurang-kurangnya melalui dua kali proses perkembangan idea. Jangan lupa, lakaran tersebut mestilah mempunyai sekurang-kurangnya dua label. Perhatikan rajah contoh ini. Reka bentuk idea akhir itu dikembangkan dua kali dan gambar terakhir menunjukkan lakaran reka bentuk idea akhir. Dan lakaran terakhir ialah lakaran persembahan idea akhir. Lukisan persembahan mesti mempunyai ciri-ciri berikut. Pertama, mempunyai grafik yang menarik dan dalam bentuk lukisan tiga dimensi, 3D. Kedua, mempunyai maklumat seperti tajuk atau jenama yang sesuai dengan produk, logo dan slogan. Ketiga, susun atur lukisan yang baik, mempunyai latar belakang, kesan bayang pada lukisan tersebut, warna yang sesuai dan komposisi reka letak keseluruhan lukisan. Berikut menunjukkan contoh lukisan persembahan yang lengkap. Baiklah murid-murid, mari kita uji minda kita dengan beberapa soalan berkaitan tajuk kita hari ini. Mari kita lihat soalan yang pertama. Berdasarkan bahan rujukan ini, lakarkan dua penjanaan idea untuk membuat sebuah produk. Bagaimana murid-murid? Sudah siap lakaran anda? Bagus. Sekarang kita lihat pula soalan yang kedua. Rajah berikut menunjukkan jenis-jenis teknik pemikiran. Lengkapkan ruangan kosong pada rajah tersebut. Sudah dapat jawapannya? Jom kita semak. Jawapan bagi soalan itu tadi adalah A. Pemikiran kritikal, B. Pemikiran lateral. Soalan terakhir kita, rajah ini menunjukkan peraturan semasa melaksanakan sesi sumbang saran. Lengkapkan rajah berikut. Okey, jawapannya tempat kosong yang pertama, tidak mengadili sesuatu idea. Tempat kosong kedua, mengikut had masa agar ahli kumpulan menjadi kreatif dan spontan tanpa paksaan. Tempat kosong ketiga, dapatan daripada sumbang saran digunakan dalam membuat keputusan berikutnya. Baiklah murid-murid, hari ini murid-murid telah pun mengetahui beberapa isi utama bagi tajuk kita pada hari ini, iaitu yang pertama, kemahiran berfikir. Kedua, kaedah penjanaan idea. Ketiga, proses mensintesis idea. Keempat,
lakaran perkembangan idea dan lukisan persembahan. Diharapkan perkongsian dari cikgu ini dapat membantu murid-murid agar dapat lebih memahami lagi tajuk ini. Sehingga kita berjumpa lagi. Selamat maju jaya!